Okay, baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita berjumpa lagi pada sesi latihan bimbingan ni. Latihan bimbingan untuk menjawab soalan. Pada pagi ni, cikgu nak kongsi bagaimana kita nak jawab soalan gabungan dua bab, iaitu bab 4 dan bab 5. Soalan dia ialah jelaskan, nampak perbezaan Malayan Union dan dan persekutuan Tanah Melayu. Dia melibatkan dua bab ni, bab 4 yang telah kita belajar dan bab 5 yang baru kita katakan markah di sini ialah 6 markah. 6 atau 8 markah lah. Mana-mana boleh. 4 pun boleh. Okey. Kita tengok ya. Kita gunakan blackboard ni. Okey. Jelaskan. Jelaskan perbezaan Malayan Union dan Persekutuan Tanah Melayu. Baik. Kalau kita tengok di sini soalan. Dia minta tentang perbezaan. Perbezaan dua. Satu Malaya Union, satu Persekutuan Tanah Melayu. Baik. Kalau kita tengok pada bimbingan di sini, cikgu dah letak satu gambar, satu yang memudahkan sikitlah. Okey. Kalau kita tengok di sini, ini ialah Persekutuan Tanah Melayu. Yang ini ialah Malaya Union. Dia pergi warna hitam pula. Sepatutnya cikgu ambil warna putih. Okey, cikgu kita pilih warna putih. Warna terang-terang sikit kuning. Okey, good. Kita nak ambil dalam aspek ni. Aspek perbezaan ni. Baik. Intro dia terus. Kita direct kepada intro. Perbezaan antara Malayan Union dan Persekutuan Tanah Melayu ialah. Baik, cikgu nak bimbing kita dapat 4 markah. Okey, baik. Cikgu gunakan dengan warna pen merah. Pen merah, pen biru. Okey, ya, good. Baik. Ialah dari segi ketua pentadbiran. Okey, sampai di sini nampak. Okey, pentadbiran pelajar dah dapat 1 markah. Okey, di mana Malayan Union ringkaskan diketuai oleh Gubernur British. Cikgu ringkaskan. Sebaliknya Persekutuan Tanah Melayu, tengok pada gambar. Diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Okey, pelajar berhenti di situ. Di sini kita dah dapat 3 markah. Governor British, satu tamp situ.
Pesuruhjaya Tinggi British dapat lagi 3. Sampai di sini anak-anak dah dapat 3 markah. Ha, 3 markah. Jadi teruskan dengan penanda wacana. Kita titik, kita sambung. Baik. Penanda wacana yang sesuai apa seterusnya. Selain itu, manakala kita pulang pada kita. Selain itu, okey, selain itu cikgu minta anak-anak sambung latihan dan hantar pada cikgu. Kita dapat 3, kalau kita ambil yang paling mudah lagi, kita ambil tentang ketua agama. Sultan, dia lebih berkuasa. Di sini ada lagi huraian, Sultan negeri yang lebih ataupun diberi kuasa untuk menguruskan agama dan adat. Di situ dah dapat 4 markah. 4 tambah 3, 7. Kalau markah kita 6, kita dah lebih 1. Di situ jadi kita jangan tak jawab. Jawab, jangan tinggal, teruskan usaha. Jadi kita tengok. Teruskan usaha anda lah ya. Teruskan usaha anda. Okey, cukup untuk pagi ini. Kita jumpa lagi pada satu lagi soalan yang cikgu akan bagi bimbingan menjawab. Yang penting jawapan kita mesti ada intro, mesti ada fakta, mesti ada perbezaan, ada penanda wacana. Kesimpulannya, itu tu pulang pada kita lah. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye. Tata-tata.